E tu mais que esponja. Fica na janela ainda. Fica aqui nesse balcão. Oi. É isso, mãe. Vou ter um joguinho. Agora vai. So, kita orang dekat taman perumahan dekat Rembau. So petang ni kita orang nak shooting. Shooting apa? Kita dah dekat depan. Dekat itu pula. Okay, tak apa. It's okay. Kita buat. Oh, bodoh je. Okay. Saya buat mata jari ni. So inilah yang makeup kat saya tu. Boleh, boleh DM dia kalau nak makeup. Oh yeah. So today we finish with our shooting for video CTU 241. Okay, this is the members Fika and Azira. This is the only members. Okay. Sebenarnya ada 6, lagi 3 dah buat dekat, 2 dah buat kat Pita, lagi seorang dia mengadeng-adeng nak buat dekat Taman Botani. Don't know. I don't know power siapa. I don't know power siapa. Okay, so hari Sabtu ni pula kita orang ada shooting dekat KLCC. KLCC for current issue. Okay, kenapa lah Sami banyak sangat saya main video. Okay. Dan yang ni makcik yang dia kata tak huha-huha tapi dia paling dia paling yang bobo di mana lah bagai. Bodo-bodo tak tahu. Bodo-bodo tak tahu. Okay, sebenarnya kita tak ada benda nak buat dah. Kan? Dan sekarang pun dah nak dekat maghrib. Ni taman rumah kita orang ada playground. Fika. Mana orang kapal? Tadi kan petang tadi dah makan, tak kenyang lagi kan? Ha? Bosan? Lepak-lepak. Nak pergi lepak ke? Aku tak share game video. Macam tu lah. Patahan, kau tak hantar lagi kau. Oh, buat video khas untuk Patahan, cuat. Kau Patahan. Nama tak hantar lagi video tu. Video? Video. Video. Inilah, okay. Kepada Patahan, jika anda melihat video ini, sila hantar file MGT315 kepada... Ya, sebelum ada orang mengamuk. Betul. Ni. Okay. So, ceritanya sekarang kan. She is riding a horse. Rumah kat hutan. Okay. Alamak. Ni privacy lah. Huh? Oh. Privacy. Privacy, guys. No more.